Okey. Biasanya effect ni maksudnya kesan pemerhati yang mana orang ni dia terasa tidak bertanggungjawab untuk menjalankan tanggungjawab apabila ada orang ramai. Tahun 1964 ni ada seorang remaja wanita bernama Genovese. Dia ni ditikam oleh seorang lelaki dekat New York. Lepas tu dia minta tolong 30 orang daripada jiran dia tengok kejadian tersebut. Lepas tu lelaki yang tikam ni dia panik, dia larilah. 15 minit kemudian tak ada siapa pun yang turun tolong perempuan tu. Lelaki ni datang balik, dia lakukan keganasan seksual, dia bunuh sampai perempuan tu mati. So benda ni menimbulkan curiosity lah dalam kalangan ahli psikologi. Kenapa manusia ni dia jadi macam ni? Dan diorang dapati benda ni berlaku sebab pertamanya diffusion of responsibility, maksudnya penyebaran tanggungjawab lah. Bila kita ni semakin ramai, bila ada berlaku masalah, rasa tanggungjawab tu akan semakin kecil. Contoh ada kereta rosak kat tepi jalan, ada ke orang nak berhenti? Kau pun kalau kau tengah buat kereta kat lebuh raya pun kau takkan berhenti tolong dia, sebab kau rasa macam, oh tak apa, orang lain kau yang berhenti yang tolong nanti, macam tu. Tapi bila kita keseorangan, rasa tanggungjawab kita tinggi. Kalau kita seorang-seorang, bila ada orang macam tiba-tiba terjatuh ke, barang dia bersepah tiba-tiba, kita akan tolong. Sebab bila kita tak tolong, kita tengok tak ada orang, tak apa nak tolong lagi kan, kita je lah yang boleh tolong kan. Itu maksud diffuse responsibility lah. Lepas tu yang kedua, sebab kedua adalah plural ignorance. Kejahilan majmuk ni adalah perasaan yang mana bila kita ramai, kita rasa benda tu tak penting. Contohnya ada sampah bersepah-sepah, bila ramai orang kita rasa tak ada orang kutip pun tak apa kot, tak penting kot. Okay, lepas tu bila makcik nak minta jalan, oh orang ramai ni, dia ni boleh melintas kot sebab tak ada orang tolong pun. Semua orang rasa macam tak ada apa-apa, benda tu tak ada apa-apa. Jadi manusia ni bila ramai dia akan rasa macam tu. Okay, kesimpulannya, kalau kita betul-betul perlukan pertolongan, kita minta tolong betul-betul. Kalau macam kita, kau rosak kat tepi jalan, kau cuba tahan orang suruh berhenti. Kau janganlah buat-buat tengok kau punya bonet macam tu, lepas tu kau nak harap kau orang lain berhenti. Memang orang tak akan berhenti punya. Ada orang tengah accident ke kan, kau berhenti, lepas tu kau suruh orang lain berhenti juga minta tolong, telefon ambulans ke apa semua kan. Kau jangan kau parking tepi jalan, lepas tu kau tengok mangsa gini, lepas tu kau nak harap kau orang lain berhenti, nak harap orang lain call. Tak ada. Bila kau perlukan pertolongan, kau minta betul-betul. Kalau ada orang betul-betul perlukan pertolongan, kita cuba tolong dia.